Korang buat apa ni? Siap apa? Untuk apa? Untuk apa hari ni? Untuk hari ni? Apa ni? Buat apa? Kot. Masak apa, Pakcik? Masak apa ni? Masak kari. Kari. Mama kari. Mama kari. Kambing kari, mama kari. Kok nang kambing kari ya? Kari kambing. Kambing kari. Tak ada masak apa kan? Buat apa buat? Buat apa? Lancam, kecam, bekerok kecam. Ah, ni nenek. Ni menantu Wakib punya Abang Mai. Nak buat apa lho? Buat apa? Untuk apa hari ni? Apa function dia? Oh, hari ni pakai manual, dia tak pakai mesin. So, hari ni akan mengalir dekat depan tu. Depan tu. Selamat raya tu. Dah mandi tu? Haa, belum. Deng, pat arai. Ini tu gang song ka. Gang song patah sim nak ka. Saya dapat cakap apa? Oh. Dek. Itu hari masa tunai dari tak dapat datang eh. Minta maaf ah. Sebab ada masalah. Ni tengah botak eh. Masalah ni. Masalah botak. InsyaAllah lah nanti apa kahwin apa buat kenduri ni insyaAllah datang lah. InsyaAllah. Dengar-dengar. Okay. Ayo. Adi, topeng ada lupa pakai topeng. Lupa. Muat video. Ha. Apa lupa. Buat apa buat?
Sa apa? ไปเรื่องเฮ้ยอันนี้ได้เดี๋ยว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 ไปเรื่องเฮ้ยอันนี